So the plan is setakat ni draft. Kita akan pergi ke petrol pump. Okay, tak kisahlah mana-mana. And then kita akan buat tanya soalan bodoh ya. Kan? Kau tengok ni apa soalan yang akan diutarakan eh. So kita akan tengok respon. So kita akan buat sketch dulu apa kita orang dah sketch. So kita tengok apa hasil for the first draft. Lepas tu nanti kalau apa-apa kita polish balik. Alright? Okay. Tak mentang dia kena tampar mula. Bos, tembang tanya. Stesen minyak, stesen minyak. Stesen minyak. Ah. Ha, ini stesen minyak. Ini bukan stesen minyak. Stesen minyak, stesen minyak. Minyak, isi minyak kereta. Tahu lah. Okey, tak apa. Tak dengar apa? Tak, bukan stesen minyak, pam minyak. Kau cik stesen minyak apa minyak? Stesen? Stesen minyak, stesen minyak. Ah, stesen minyak. Tak buah, tak buah. Bang, bang tahu mana stesen minyak? Stesen minyak. Mana? Stesen minyak. Stesen minyak. Ah. Ini petrol lah. Ini petrol minyak. Tak tahu lah? Belum. Kamu tak tahu lah? Tak tahu lah? Ini minyak lah. Ini minyak? Ini minyak? Kau tak tahu lah? Sini minyak lain tu? Tahu. Kau tak lagi sini minyak ke? Tak tahu lah? Tahu. Tahu lah. Makhluk asing pergi stesen minyak.
Daus kan Tia? Daus tak tahu jalan, Tia pun tak tahu jalan.